Ditebuk paru-paru dalam keadaan sedar, perkara yang tidak dapat dilupakan. Pengalaman itu dikongsikan salah seorang pesakit yang terkesan akibat ketagihan rokok elektronik sehingga pihak perubatan terpaksa melakukan prosedur bagi mengeluarkan asap yang terperangkap dalam paru-parunya. Kisah ini wajar dijadikan pengajaran kepada setiap individu ke arah mengamalkan gaya hidup sihat. Ikuti laporan yang disediakan Mas Zarif Zafri Aziz Desa. Penyakit berkaitan paru-paru disebabkan ketagihan rokok dan vape bukanlah sesuatu yang baru. Kini tular di media sosial pelbagai kisah kesan daripada ketagihan rokok elektronik. Ada yang menaruh harapan untuk berhenti merokok dengan beralih kepada vape. Malangnya, sebaliknya yang berlaku. Antara mangsa yang terkesan, atlet pingat emas Sukan SEA 2017 para negara dalam acara renang, Anas Zul Amirul Sidi, 22 tahun. Doktor dah bagi tahu saya benda ni dah lama berlaku, cuma saya baru rasa sakit sekarang lah. Sebab sebelum ni saya smoke macam biasa lah. Tapi sampai satu tahap tu, satu hari tu, dah satu minggu tu, saya sakit dia macam menyucuk saja. Dia tak ada bagi simptom macam sesak nafas ke, batuk ke. So bila menyucuk tu dalam seminggu lebih, and then saya berbual dengan orang ataupun macam buat kerja, saya rasa something tak selesa kat bahagian paru-paru belah kanan saya. Rasa macam ada air, macam kantung air kan. So saya tak selesa, and then sampai satu tahap pun memang dah tak tahan. Saya pergi jumpa doktor. Sekali doktor kata paru-paru saya memang dah drop lah, dah bocor. So kena hantar dekat red zone. So situlah startnya, saya kena tebuk semua. Aduh, saya baru rasa sakitnya macam mana. So sejak tu memang saya stop lah. Anas turut mengakui faktor stres serta tertarik dengan pelbagai jenis perisa vape mengundang ketagihan. Kisahnya itu antara menjadi perhatian apabila isterinya berkongsi rawatan yang diterima Anas di laman sosial TikTok. Anas yang kini dalam fasa pemulihan perlu melakukan aktiviti sihat bagi memantapkan semula keadaan paru-parunya untuk persediaan kekejohanan Sukan Malaysia Sukma 2022 yang dijangka bermula September depan. Sementara itu, pakar kesihatan keluarga Kementerian Kesihatan Malaysia KKM, Dr. Suhazeli Abdullah berkata, ketagihan itu boleh mendorong kepada pelbagai kesan jangka pendek seperti iritasi di bahagian kerongkong selain kesan jangka masa panjang. Dan boleh menyebabkan sel-sel paru-paru kita boleh rosak dengan cepatnya. Itu akibat daripada oksidatif stres dan sebagainya. Daripada situlah paru-paru, apabila paru-paru kita rosak dan sekeliling juga akan rosak, ia menyebabkan berlaku perubahan di persekitarannya. Yang tu yang kita sebut sebagai di bahagian pleural cavity. Yang kita tebuk tu sebenarnya tebuk di bahagian pleural cavity. So di lapisan di antara paru-paru dengan rongga kerangka tulang kita ni, dia ada rongga kat situ. Ada rongga situ sama ada udara, ia boleh menyebabkan pneumothorax. Masa udara masuk dah kembang, menyebabkan kita terpaksa tebuk juga. Ataupun masuk cecair akibat daripada berlakunya perubahan radang tersebut di sekitar itu, menyebabkan cecair masuk. Dan cecair masuk boleh mengganggu pernafasan. Terpaksa kita tebuk untuk dapat keluarkan cecair itu supaya paru-paru kembang kembali untuk digunakan untuk pernafasan. Katanya bahana daripada menghisap vape juga terbukti apabila kes melibatkan paru-paru daripada Jabatan Kecemasan di hospital seluruh negara meningkat saban tahun. Masyarakat perlu mendapatkan nasihat pakar perubatan untuk berhenti menghisap vape selain mengamalkan gaya hidup sihat. Usaha untuk mewujudkan sebuah negara yang bebas daripada asap rokok dan vape merupakan tanggungjawab bersama. Tidak hanya dipikul oleh pihak berwajib semata-mata, namun kesedaran pripentingnya menjaga kesihatan diri, terutamanya paru-paru, perlu diambil kira. Oleh itu, mengamalkan gaya hidup sihat dan menghindarkan diri daripada melakukan tabiat buruk merupakan kunci utama bagi mengekalkan kesihatan diri berada pada tahap yang terbaik. Zarif Zafri Aziz Desa melaporkan.